Hello guys, bersama saya lagi dalam Alright Napa Channel Kejadian yang agak melucukan di Dewan Rakyat Ya, apabila timbalan speaker Dewan Rakyat Memohon maaf ya kepada ahli parlimen Sungai Petani Apa sebenarnya yang berlaku sahabat semua Ya, menarik untuk kita uh, tonton selepas ini Dan perkara kedua yang saya ingin kongsikan adalah Apabila seorang ahli Dewan Undangan Negeri di Selangor Daripada parti bersatu membuat pendedahan bahawa kepala kartel adalah abakau pendedahan yang panas sahabat semua jadi untuk yang pertamanya saya mahu membuatkan kita untuk menonton bersama video ini saya mengambil kesempatan untuk mengucapkan tanya dan selamat pengantin baru yang berhormat sungai petani dan uh, soalan tambahan silakan tak, maaf tak bagi yang cuti tak ke? Dapat adik. Adik yang, yang dipertua tak bagi cuti untuk, cuti untuk pengantin Dato baru T T terima kasih Datuk yang dipertua lupa ada soalan tambahan <laughs> Baik, uh, yang Muhammad timbalan menteri kalau kita lihat um, jumlah tenaga kerja mahir adalah sebanyak 28% dibanding sasaran pada tahun 2020 iaitu sepatutnya 35% dan kalau kita tengok untuk anak-anak muda pada hari ini um, mereka mungkin betul ke kementerian uh, menyediakan uh, pelbagai uh, skill dan sebagainya tapi concern atau prihatinnya anak muda ni sebenarnya adalah bagaimana mereka ingin mendapatkan pekerjaan dan sekarang ini kita tengok kita perlu bersaing dengan gig economy e-hailing dan sebagainya. Jadi apakah langkah kementerian untuk bekerjasama dengan kementerian-kementerian yang lain seperti kementerian sumber manusia, Kuskop dan sebagainya untuk memastikan bahawa peluang pekerjaan itu ada dan menarik minat anak-anak muda, tidak hanya skill tapi peluang pekerjaan. Terima kasih. Yang Berhormat Menteri Eh, uh, terima kasih uh, Wabi Sungai Petani ya berkaitan dengan soalan tambahan. Soalan yang baik sekali ya. Uh, untuk makluman ah uh, uh, Datuk yang dipertua dan juga yang berhormat uh, Sebenarnya keboleh pasaran pelatih-pelatih Giat Mara ni uh, uh, adalah amat tinggi ya. Uh, kalau mengikut uh, uh, satu uh, sistem kajian pengesanan graduan di bawah KPT ya pada tahun 2023 97.6%. Dan untuk makluman yang yang berhormat juga sebenarnya graduan-graduan ataupun lepasan giat mara ni mara dan juga apa nama kementerian mempunyai pelbagai program untuk memastikan graduan-graduan ini mendapat peluang-peluang pekerjaan. Yang pertama berkaitan dengan program-program yang kita offer mestilah berkaitan dengan pengkhususan industri ya dan juga mewujudkan giat, giat mara i core ha, dan uh, selain daripada itu program kita juga mengadakan program job hunting ataupun career festival dan juga dengan bersama dengan kerjasama dengan industri-industri maksudnya melalui nama uh, carnival melalui festival uh, melalui expo kita kita uh, uh, panggil kita uh, berkerjasama dengan industri. Kita membuat kita memanggil industri-industri dan offer graduan-graduan uh, uh, ataupun pelatih-pelatih yang telah pun tamat pengajian. Dan alhamdulillah so far setakat ni amat amat membantu uh, dari sudut uh, peluang pekerjaan. Selain, Selain itu, itu kita juga uh, uh, melaksanakan program pembangunan usahawan, di mana di bawah program uh, pembangunan usahawan ni kita buat. Uh, training income generation uh, sebagai aktiviti pembudayaan pembangunan keusahawanan uh, ya, maksudnya selain daripada uh, peluang pekerjaan kita juga uh, mempraktikkan keusahawanan dan selain itu uh, kita menggalakkan usahawan-usahawan atau pelatih-pelatih kita yang telah graduan khasnya dari Gia Barat, untuk menyambung pelajaran yang uh, dengan, uh, ke peringkat yang lebih tinggi khasnya di peringkat diploma dan juga degree yang mana di offer di IKM, KPTM, Uni KL, dan sebagainya. Terbaik, sahabat-sahabat semua. Itu jawaban daripada uh, Timbalan Menteri. Dan perkara kedua yang menarik saya ingin kongsikan bersama dengan Anda, yang saya kongsikan sebentar tadi adalah uh, pemimpin daripada Bersatu mengatakan bahwa kepala kartel adalah abah kau Wow, apakah sebenarnya yang beliau maksudkan itu. Jadi menarik ya untuk saya kongsikan bersama dengan anda. Yaitu mana ada kartel katanya. Kalau ada dialah Muhyiddin Tempala Rashid. <tellation> Jadi ya Rashid memberi... Uh, Menempelak bahwa kepala kartel itu adalah Abakau ataupun ya Muhyiddin itu. Jadi mari kita lihat kenyataan media daripada uh, Rashid ini. Presiden Bersatu Muhyiddin Yassin menafikan dakwaan bahawa badan perhubungan parti itu di negeri Selangor dikuasai oleh kumpulan kartel. Mengulas dakwaan timbalan pengurusi Bersatu Selangor, Abdul Rashid Asari, bahawa kumpulan kartel itu punca dia menyokong Menteri Besar Amiruddin Sari. Muhyiddin sebaliknya menuduh adun selat kelang itu sebagai dalang. Tidak ada kartel, dia kartel. Mana ada kartel? Parti Bersatu bergerak atas landasan perlembagaan dan peraturan. Dia pun menyandang timbalan ketua uh, Bersatu Selangor. Kalau kartel, kartel dengan dialah katanya kepada pemberita di Putrajaya. Turut hadir Setiausaha Agung ya Bersatu Hamzah Zainuddin. Razizan juga bekas menteri uh, pengerusi Bersatu Selangor ya. Uh, sebelum ini digantikan dengan peng pengurusi Perikatan Nasional iaitu Azmin Ali dia mendakwa mendakwa bahawa pucuk pimpinan Parti Selangor kini telah dikuasai oleh pemimpin-pemimpin yang baru sehari dua menyertai parti. Walaupun tidak menyebutkan namanya, difahamkan dia merujuk kepada bekas timbalan Presiden PKR itu dan penyokongnya yang menyertai bersatu selepas langkah Sheraton pada tahun 2020. Kartel adalah terma digunakan oleh di kalangan ahli fikih merujuk kepada Azmin dan 10 ahli parlimen parti itu yang berpaling tadah sehingga menyaksikan kerajaan Pekatan Harapan tumbang Februari 2020. Azmin yang juga adalah ketua Pembangkang Selangor dan Adun Hulu Kelang kini adalah pengurus bersatu yang baru menggantikan Rashid. Jadi mengulas selanjut Muhyiddin meminta pemimpin bersatu agar tidak mempersalahkan parti atas kesilapan sendiri. Jadi jangan cari sebab atau dalil apabila mereka melakukan kesilapan maka menuduh parti. Ini adalah satu perbuatan yang memang tidak bertanggungjawab kata Muhyiddin. Jadi terdahulu Muhyiddin dan Hamzah hadir ke pejabat pendaftaran pertubuhan ROS di Putrajaya untuk menyerahkan dokumen berhubung pindahan perlembagaan parti itu. Jadi kami harap hari ini katanya di ROS, keres ROS menyerahkan dokumen-dokumen berhubung pindahan perlembagaan parti bersatu berkaitan terhentinya kalian seorang adun atau ahli parlimen apabila mereka tidak berhenti melanggar dasar parti seperti yang berlaku baru-baru ini. Kita telah sempurnakan dengan tata cara dan peraturan yang dikehendaki Ros. Kami minta Ros membuat keputusan dalam beberapa segera katanya. Pada 2 Mas bersatu memindah perlembagaan parti itu dalam usaha untuk menghalang mana-mana ahli parlimen atau adun bersatu daripada menyokong seteru mereka. Dan pada mesyuarat agung luar biasa itu Bersatu perwakilan parti itu sebelah suara Menyokong usul memindah perkara 10 perlembagaan parti bersatu Yang menetapkan perkara berkaitan perletakan jawatan dan pemecatan ahli parti Muhyiddin merujuk tindakan enam ahli parlimen bersatu yang sebelum ini menyatakan sokongan kepada perdana menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim selain menyekat wakil rakyatnya daripada berpaling tadah pada masa yang akan datang bersatu juga menuntut agar enam ahli parlimen daripada parti itu masing-masing mengosongkan kursi anda tahu siapa mereka sahabat-sahabat semua jadi itu dia antara keadaan yang kita lihat semakin porak poranda semakin bergolak nampaknya parti bersatu ha, jadi Orang katakan parti bersatu ini retak menanti belah. Mungkinkah perkara itu akan berlaku dalam masa terdekat ini ataupun sebelum PRU. Jadi anda boleh berikan komen anda, pandangan anda sahabat semua di dalam ruangan komen. Terima kasih. Izinkan saya untuk mengundurkan diri dan seperti biasa peribahasa mengatakan tak pun kangkap dua tahun keinginan. Dalam bahasa Melayu, tepuk dadah, tanya selera. Sekian sahaja orang yang dapat channel. Sekarang kita berjumpa lagi. Bye bye. ハハハハ